Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengurniakan kepada kita nikmat menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah orang yang beriman kepada Allah, perkara yang gaib, perkara yang ia tidak ketahui. Dan Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam Al-Quran, alladzina yu'minuna bil ghaib. Setelah mana kita membaca suratul Fatihah di dalam Al-Quran, kemudian kita membaca suratul Baqarah, cuba kita lihat di dalam awal suratul Baqarah, Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran, Alif Lam Mim, Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, ila akhir al-ayah. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam suratul Baqarah yang berkaitan dengan Al-Fatihah, suratul Fatihah. Sekiranya kita melihat di sana terdapat makna daripada segala pengabdian hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu apabila kita membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya senyalah engkau kami sembah dan hanya senyalah engkau kami minta pertolongan. Di sini Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita selaku hamba Allah yang kerdil, hamba Allah yang lemah, hamba Allah yang tidak mampu melakukan apa-apa kalau sekiranya suratan takdir telah mendatangi kita. Walaupun kita berusaha, walaupun kita mengatakan kita ikhtiar, kita hamba Allah Subhanahu wa taala, tetap lemah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa khuliqal insanu dha'ifa, diciptakan manusia itu bersifat lemah. Siapa yang kuasa? Siapa yang hebat? Hari ini mungkin kita kata kita ni hebat, tetapi kalau sampai takdirnya tak ada siapa yang hebat. Tak ada manusia yang mengaku dia rasa dia hebat. Hatta sebuah kerajaan tak mampu nak buat apa-apa kalau sekiranya Allah telah mendatangi takdir setelah ia berusaha. Jadi oleh sebab itu, kita selaku hamba Allah Subhanahu wa taala, adakah kita lebih hebat daripada Allah Subhanahu wa taala? Adakah kita rasa kita lebih kuat daripada Allah Subhanahu wa taala? Ada orang kata kita sudah menggunakan apa saja usaha untuk menyelamatkan keadaan yang hari ini sedang berlaku. Siapa mampu buat? Siapa mampu untuk memberhentikan ibadah yang sangat hebat yang kita lihat suatu masa dahulu setiap orang ramai penuh berpusu-pusu di Masjidil Haram? Siapa sangka boleh terhenti ibadah haji yang sepatutnya ramai tiba-tiba tidak mampu untuk dibuat? Ada orang kata biarlah kita jalan juga, tapi akhirnya ada wabak yang menghidapi di sana. Sebab itu kalau kita belajar ilmu Islam, kita akan lihat bagaimana sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam satu peperangan yang mana setelah wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu saya diminta bercakap di dalam program Tanyalah Ustaz, iaitu seorang sahabat namanya Abu Ubaidah Al-Jarrah. Kita lihat bagaimana seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dipilih oleh sahabat Nabi untuk menjadi ketua pemimpin perang. Jadi perang dekat dekat Mesir. Ketika mana beliau dihantar oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab adalah wakil daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tahu Nabi Muhammad wafat, kemudian diganti dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, kemudian diganti dengan Sayyidina Umar bin Khattab.
Dan di antara sahabat Nabi SAW ada yang lebih dinampakkan oleh sahabat Nabi ia adalah paling layak untuk mengganti setelah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menggantikan khalifah Amirul Mukminin. Tetapi bagaimana sahabat Nabi SAW yang diutuskan di dalam medan perang menjadi ketua perang apabila berada di tempat yang ada wabak? Sejarah tidak pernah menipu. Sebab itu kalau kita melihat sejarah, kita akan tahu. Tapi kalau kita ikut emosi, kita tak tahu. Kalau kita tahu sejarah, sejarah tidak pernah menipu. Adakah sahabat Nabi SAW menipu dalam sejarahnya? Sahabat Nabi SAW diminta, Sayyidina Umar minta, pulang, kembali, nanti kamu boleh jadi Amirul Mukminin. Apa kata sahabat Nabi yang menjadi ketua pemimpin tadi? Dia mengatakan, aku sekarang sudah ditugaskan untuk menjaga bala tentera umat Islam. Adakah adil aku keluar daripada tempat ini sedangkan aku berada di dalamnya? Itu yang kita belajar daripada hadis Nabi SAW. Siapakah yang mentarbiah agama Islam ini? Adakah mengikut hawa nafsu? Sebab itu hari ini kita melihat seakan-akan orang Islam yang kata mengaku Islam, dia seakan-akan tak tahu Islam itu bagaimana. Bagaimana Islam itu dipandu, bagaimana Islam itu diarah. Bukan kita hidup di sini, saya hidup, saya nak hidup seorang, saya tak nak ikut lantaklah kerajaan ke apa ke, menteri ke apa ke, tak ada. Yang penting saya punya cara. Sedangkan dalam Islam itu ada pentadbir, ada mudabbir. Bagaimana Rasulullah SAW mengatakan, "Idza ra'an nasul khair fa Islam yattabi'uh." Kalau manusia semua lihat benda tu baik, maka Islam akan ikut. Sebab itu kita ada hari ini, kita ada Al-Quran, Al-Hadis, Al-Ijma', Al-Qiyas. Kita bukan sibuk hanya Quran hadis, Quran hadis. Ini golongan yang Quran as-sunnah. Segala-galanya tak ada. Sampai amalan-amalan ulama ini semua tak ada. Bacaan Yasin malam Jumaat tak ada. Ya, wirid tahlil arwah tak ada. Masya Allah Ta'ala. Seakan-akan dia saja yang tahu, sedangkan Islam itu luas, wasi'. Sebab itu ketika mana sahabat tadi minta, Ubaidillah, ya Abu Talha, mari kita balik ke ke Mekah untuk jadi pemimpin nanti Amirul Mukminin. Kata, mengapa? Kan Rasulullah SAW telah mengajar, kalau sekiranya aku sudah berada di tempat wabak, aku takkan keluar. Sebab itu kita tahu bagaimana Nabi SAW mengatakan, apabila kamu mengetahui di satu tempat ada wabak, jangan kamu datang. Dan bila kamu tahu kamu berada di tempat yang ada wabak, jangan kamu lari. Maknanya macam kita hari inilah, kita dalam tempat yang ada wabak, takkan kita nak lari. Oh, ini pelis lagi tak ada wabak sikit, saya nak lari tinggalkan. Ini yang Allah ajar kepada kita, yu'minuna bil ghaib, beriman perkara yang gaib. Kita beriman perkara yang gaib. Ya Allah, bila wabak ni nak habis, Allah yang lebih tahu. Tak ada kita tahu. Dengan cara apa? Itu ikhtiar, itu usaha. Adakah anda tidak tahu firman Allah SWT, iza azamta fatawakkal ala Allah. Apabila kamu berazam, kamu berikhtiar. Ini apa yang dibuat ini adalah ikhtiar, usaha. Dan bagaimana cara dhabit usaha tadi? Itu mengikut ahlinya. Kita orang awam tak tahu, itu orang yang ahlinya. Mereka bukannya seorang yang bercakap, tetapi berbincang. Kan Nabi Muhammad SAW mengatakan, apabila ada sesuatu perkara, berbincanglah di antara satu sama lain. Maka apa yang berlaku hari ini semua kan perbincangan, bukan seorang punya kepala. Tetapi Ad-Dawi, Al-Mudawi, yang menyembuhkan tetap dia. Tak ada yang lain. Walau ubat, walau apa sekalipun, vaksin, walau apa saja, semua apa saja ni semua, ini ikhtiar, ini usaha. Yang memberikan ubat
penawar penyakit, hatta yang memberikan penyakit Allah, yang menyembuhkan Allah. Maka ini iktikad kita sebagai orang Islam, orang yang beriman kepada Allah SWT. Sebab itulah awal surah Al-Baqarah dah ajar kepada kita, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tadi saya sebut surah Al-Fatihah. Hanya senyalah engkau kami sembah, hanya senyalah engkau kami minta pertolongan. Yang tadi semua asbab, semuanya sebab. Penjarakan, facial mask, hand sanitizer, vaksin, ini semuanya asbab. Kalau nak hidup dengan kena COVID, hidup Allah yang hidupkan, bukan penyakit tu yang matikan. Kalau kita ambil vaksin kemudian kita hidup, bukan vaksin yang bagi hidup. Kalau kita ambil vaksin tiba-tiba meninggal dunia, bukan vaksin yang mematikan, Allah yang mematikan. Ini semuanya asbab. Bukankah kita tahu ada orang masuk bilik air, terjatuh, tergelincir, lalu jatuh, serentak kepala dia, meninggal dunia. Adakah meninggal dunia tadi sebab masuk toilet? Ilah Allah. Sebab tu kita orang yang beriman kepada Allah, tunjukkan kita beriman kepada Allah dengan orang kufar, orang kafir. Hari ini kita diuji oleh Allah Subhanahu Taala. Allah nak tengok adakah kita iman orang kafir ataupun iman orang Islam. Kenapa kita seakan-akan macam Allah tu tak ada, Allah tu macam tak hidup, sedangkan kita tahu Allah tu yang hidupkan, Allah yang mematikan. Kenapa kita takut dengan makhluk seakan-akan makhluk yang menghidupkan dan mematikan? Apa saja, hatta kalau tanya dengan kedoktoran, sebenarnya ubat-ubat yang ada hari ini pun itu bukan ubat yang menghidupkan dan mematikan. Panadol yang kita makan tak ada risiko. Panadol yang kita makan tak ada risiko. Ubat yang kita pakai dekat hospital tak ada risiko selama ni lah. Setiap ubat-ubat ni dia ada risiko dia. Dia ada risiko bagi siapa yang tak mampu. Sama juga semuanya, apa saja. Sebab itu kita jangan lupa, bila kita buat sesuatu perkara, jangan lupa Allah Subhanahu Taala. Berapa ramai kita yang pergi ke vaksin tadi contohnya, pergi ke hospital, sebelum kita ambil ubat, mana bacaan kita? Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Bukankah Nabi Muhammad SAW ajar kita setiap pagi, setiap malam, Nabi ajar kita baca, Allahumma inni as'aluka khaira hadzal yaum wa khaira ma fihi wa khaira ma qablahu wa khaira ma ba'dah wa a'udzu bika min syarri hadzal yaum wa syarri ma fihi wa syarri ma qablahu wa syarri ma ba'dah. Ini yang diajar oleh ulama, khususnya ulama ahlu sunnah wal jamaah daripada bumi Hadramaut, yang ada hubungan dengan ulama di tanah Melayu suatu masa dahulu sampai sekarang. Itu yang kita sebut Habib-Habib ni, Ratibul Attas, Ratibul Haddad, Wirdul Latif. Ini adalah zikir yang pernah diajar oleh ulama daripada Hadramaut, khususnya siapa yang duduk di berasal daripada Johor, berasal di Johor. Pernah dengar nama Habib Alwi bin Tahir Al-Haddad? Itu mufti di negeri Johor suatu masa dahulu. Mana asalnya? Asalnya daripada Hadramaut, keturunan Imam Al-Haddad, Al-Imam Al-Habib Abdullah Alwi Al-Haddad. Kita hari ini seakan-akan tak tahu sejarah, sampai ada yang mengiyakan Al-Habib semuanya Syiah. Ini semua keturunan Habib Syiah. Mana anda punya ilmu? Bukankah daripada Terengganu ada seorang yang namanya Tok Kupaloh? Siapa dia berasal daripada Terengganu? Kenal nama Tok Kupaloh? Tapi kenal nama Habib Abdul Rahman Al-Idrus? Kenal? Tak kenal. Sebab namanya telah diubah dengan panggilan orang biasa, Tok Kupaloh. Sebenarnya dia keturunan Sayyid, keturunan Syarif daripada Hadramaut. Sebab tu kita lihat daripada sejarah
sejarah tidak akan menipu. Sebab itu kalau kita kembali sejarah, kita akan lihat bagaimana ulama-ulama mendidik kita supaya kita beringat. Rasulullah SAW ajar kepada kita bacaan wirid ini. Bacalah wirid ini sebelum waktu lepas subuh, sebelum maghrib. Allahumma inni as'aluka khaira hadzal yaum wa khaira ma fihi wa khaira ma qablahu wa khaira ma ba'dahu wa a'udzu bika min syarri hadzal yaum wa syarri ma fihi wa syarri ma qablahu wa syarri ma ba'dahu. Kan itu zikir warid daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ajar, ya Allah, berikanlah kepadaku kebaikan hari ini, kebaikan hari ini, sebelumnya, sesudahnya, di dalamnya. Ya Allah, berikanlah ya Allah, lindungilah aku daripada kejahatan hari ini, kejahatan hari sebelumnya, kejahatan hari selepasnya, kejahatan di dalamnya. Sebab itu doa yang diajar oleh Nabi SAW. Masa kita ambil ubat apa semua, bacalah Allahumma inni as'aluka khaira hadzal liqah wa khaira ma fihi wa khaira ma qablahu wa khaira ma ba'dahu. Ya Allah, berikanlah aku kebaikan vaksin ini, kebaikan sebelumnya, kebaikan selepasnya, kebaikan di dalamnya. Ya Allah, lindungilah aku daripada kejahatan vaksin ini, kejahatan sebelumnya, kejahatan selepasnya, kejahatan di dalamnya. Mana Allah? Seakan-akan kita tak ada Allah, seakan-akan kita tak ada Tuhan yang mengatakan Dajjal wala teori koran apa semua. Ya, dunia hari ini dunia akhir, dunia penghujung, dunia yang kita akan tahu akan berlaku, dipanggil Malhamatul Kubra. Akan berlaku peperangan yang dahsyat, akan berlaku sebagaimana yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi siapa kita yang tahu bila? Siapa kita yang tahu bila? Ulama mentafsirkan. Saya belajar satu ilmu daripada seorang ulama besar, Al-Mufakkir Al-Islami, Dr. Al-Habib Abu Bakar Ali Al-Masyhur Al-Adni. Di dalam ilmunya, ilmu mengenai fiqh tahawulat, ilmu mengenai dipanggil apa? Allahumma kronologi hari berakhirnya dunia ini. Memang disebutkan akan ada perang dunia ketiga. Memang ada, tapi bila masanya wallahu alam. Kalau kita lihat dia punya kronologi, ada kronologi dia bagaimana berlaku. Sebab itu kita tengok apa yang berlaku di Syria, apa yang berlaku di Yaman, apa yang berlaku di Palestin sekarang ini semua adalah asbab. Tidak akan berlaku sesuatu perkara melainkan ada sebabnya. Sebab itu kita sebagai hamba Allah SWT, apa pun yang berlaku, naik ke, turun ke, atas ke, belakang ke, apa semua, Allah nak tengok bagaimana hati kita dengan Allah Subhanahu Taala. Itu je yang Allah nak lihat. Allah nak lihat. Bukankah Allah SWT sebut dalam Al-Quran, adakah kamu menyangka kamu sudah beriman kepadaku? Tengok Allah tanya, adakah kamu menyangka kamu beriman kepadaku? Ya Allah, kami beriman, kami datang masjid, kami duduk majlis taklim, kami duduk maulid Nabi, kami duduk dengar kuliah, dengar tazkirah. Allah kata, bukan itu. Adakah kamu sangka kamu beriman sedangkan kamu belum diuji olehku? Bukankah umat terdahulu diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Ada yang dikelar badan mereka, ada yang dirobek, disiat badan mereka, ada disembelih mereka, ada dibunuh hidup-hidup. Kita tiba-tiba semua nak tenang saja, dunia ni seakan-akan tak ada apa-apa, semua sukses, bisnes sukses, anak-anak sukses, semuanya mesti baik, semua bagus, pemimpin bagus, apa semua bagus. Adakah Allah kata, aku akan uji kamu?
Dan Allah nak lihat bagaimana kamu bila diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu hubungan kita di dunia ini adalah hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang berlaku, jangan lupa Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan artinya maknanya yang penting Allah Subhanahu Wa Taala, tapi tak ambil asbab, tak ambil apa semua. Tidak. Sebab tu kita belajar ilmu tauhid. Kita ada orang yang berfahaman dipanggil Mu'tazilah, fahaman Jabariyah, fahaman Qadariyah. Bagaimana fahaman Ahlussunnah wal Jamaah? Ini kita kena tahu bagaimana. Dan kita lihat bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam di hidup zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi juga diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Nabi diuji, diboikot, dikeluarkan daripada penduduknya? Allahu Akbar. Ni insya-Allah kita berada di bulan Safar, bulan Safarul Khair. Jangan kata Safarul Bala. Bulan tak ada wabak, bulan tak ada balak. Bulan datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bulan yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita lebih dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala seperti bulan Safar. Allah uji kita. Allah nak letakkan seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala gembirakan kita bulan Ramadan. Bulan Ramadan kita beribadah kepada Allah. Bulan Safar Allah uji kita. Jangan ada yang percaya dengan tahyul, percaya dengan khurafat, percaya dengan bila melihat burung gagak di atas rumah, ataupun dengar burung, ataupun melihat kucing hitam. Ini semua dikatakan oleh Nabi SAW, la tayr wala safar wala ham wala wala ham wala safar. Nabi SAW kata bukanlah dengan tilik-tilik ataupun dengan melihat-melihat itu adalah kesialan, ataupun macam kaum Cina tu dia ada feng shui, dia ada, maknanya dia ada benda yang dia memikirkan tentang ini mesti akan bawa bala, ini kalau ini. Jadi oleh sebab itu Islam tidak ada. Islam mengajar kepada kita, kalaupun benda itu seakan, contohnya dikatakan dikatakan dalam riwayat Allah Subhanahu Wa Taala akan turunkan wabak pada sepertiga malam. Kemudian Islam mengajar kepada kita supaya menutup barang-barang yang terbuka. Kalau ada air terbuka, ada makanan terbuka, tutup supaya tidak terkena wabak tadi. Ini diajar oleh Islam bagaimana cara ubat. Sebab itu cara macam tadi juga. Rasulullah kata kalau ada wabak di satu tempat, jangan kamu pergi. Tapi kalau kamu sudah berada di tempat yang ada wabak, jangan kamu lari. Ini kan ubat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi oleh sebab itu Islam mengajar kepada kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya senyalah engkau kami sembah. Sebab Allah nak bagi tahu apa yang ada daripada objek-objek, apa yang perkara yang ada pada hari ini, jangan kamu lupa iyyaka na'bud, hanya senyalah engkau kami sembah dan hanya senyalah engkau kami minta pertolongan. Kalau sudah berlaku apa-apa, tetap pada hati kita kepada Allah, tetap pengharapan kita kepada Allah, tetap ketakutan kita kepada Allah SWT, la siwa, tidak selainnya. Mengharapkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan bantuan, mengharapkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat tak dalam peristiwa berlaku kepada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini disebut perang Ahzab. Dia punya perang Ahzab. Ketika mana Rasulullah SAW dikepung oleh orang Quraisy. Orang Quraisy kepung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah dengan para sahabat semua ada di dalam kepungan tersebut. Allah Subhanahu Wa Taala, masa tu semua para sahabat semua bimbang, kata habislah, dah tak adalah kita, habislah, sebab orang Quraisy semua dah kepung kita. Allah kata kepada Nabi Muhammad, ya Muhammad, suruh orang kamu semua, pengikut kamu semua masuk dalam rumah. Akan datang pertolongan Allah berbentuk ribut taufan. Ribut taufan, habis. Semua sahabat semua dengan Rasulullah semua duduk dalam ribut taufan, habis. Bila keluar esok pagi, habis. Padang jarak, padang terkukuh. Semuanya dah lari orang Quraisy. Allahu Akbar. Bila sampai pertolongan Allah, bila manusia dalam keadaan yang sangat getir,
sangat dahsyat, tapi pengharapan tak putus kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini dia. Apa yang berlaku kita pada hari ini? Susah, sempit, risau, bimbang, khawatir, takut. Tapi jangan lupa, yang lebih takut kepada dia, yang lebih bimbang dia. Kalau andai kata meninggal dunia, ya, salah seorang, saya punya ahli keluarga pun ada yang meninggal dunia sebab Covid. Meninggal dunia, dia meninggal dunia dah habis. Dah habis dah. Dah ditanam dah. Tapi dia masih ada lagi. Apa maksud dia masih ada lagi? Dia punya amalan di bumi ini dulu sebelum Covid. Semua yang amalan dia sebelum Covid ni, itu yang akan dihitung di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tak hitung. Covid kamu dah berapa? 8 bulan, 6 bulan sakit sebab vaksin, sakit. Tapi yang akan dihadapkan di hadapan Allah, apa amalan kamu selama kamu hidup di bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Selama sebelum Covid ni, ini kita hidup ni tenang, hidupnya mudah, hidup nak pergi melancong boleh, nak berjalan boleh, nak ke sana nak ke sini boleh. Tapi hitungan Allah yang masa sihat tu, ya Allah, kenapa kau datangkan sakit? Allah kata, dengan sakit itu menjadi kafarah daripada dosa yang dia buat. Apa yang dosa dia buat, apa yang dia lalai padaku, apa dia leka padaku, dia sabar dalam lebih kurang 2 bulan, 3 bulan. Tempoh orang sakit Covid berapa lama? Lama sikit. Itu lama tu. Ada 14 hari je. Allahu Akbar. Telah kembali ke rahmatullahi alaih. 14 hari. Andai kata 14 hari tu, dengan sabar dia tu lebih kurang 2 tahun yang dia hadapi dalam keadaan senang, itu pembebasan dia daripada segala yang dia buat salah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah berikan kefahaman kepada kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya senyalah engkau kami menyembah dan hanya senyalah engkau kami minta pertolongan. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid dini wa dunya wal akhirah. Ya Allah, ya Tuhan kami, engkau Tuhan kami, engkau yang maha berkuasa, engkau yang maha mengasihani, engkau yang maha mengampun, engkau yang maha mentadbir, engkau yang maha menguruskan alam ini ya Allah. Maka kami mohon kepadamu ya Allah, berikanlah kami pengurusan alam ini yang terbaik di sisimu ya Allah. Datangkanlah kami pemimpin-pemimpin yang terbaik di sisimu ya Allah. Datangkanlah kami orang yang menguruskan bumi ini, menguruskan dunia ini yang terbaik di sisimu ya Allah. Ya Arhamar Rahimin, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah segala dosa dan kesilapan yang telah kami lakukan. Seandainya dosa itu menyebabkan murka-Mu ya Allah, maka kami mohon kepadamu ya Allah, ampunkanlah segala dosa dan kesilapan kami, sama ada secara atau tak sengaja, sama ada secara kami lakukan dengan kerelaan kami ataupun kami melakukan dengan dipaksa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Saya minta ampun dan maaf atas segala kekurangan dan kelemahan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.